semua, bertemu kita kembali dalam segmen rangkuman aktiviti Wakil Rakyat Sabah. Hari ini saya akan bercerita mengenai aktiviti Wakil Rakyat Sabah dari Keningau, yaitu Ahli Parlimen Keningau dan ADUN N39 Tambunan yang berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey G. Ketingan merupakan antara Wakil Rakyat Sabah yang aktif menyantuni kebajikan penduduk di kawasannya. Berikut adalah susunan rangkuman yang akan saya laporkan mengenai Wakil Rakyat Sabah. Setiap hari pasti ada saja bantuan yang dihulurkan bagi memenuhi kehendak rakyat yang memerlukan, seperti baru-baru ini di mana penyelaras DUN N41 Liawan Saudara Etrik Takun telah mewakili beliau untuk menyampaikan sumbangan berupa sebuah mesin rumput bagi tujuan kegunaan aktiviti bergotong royong untuk penduduk membersihkan kawasan sekitar kampung berkenaan. Pengurusi JPKK Kampung Kauran Saudara Jamil Arifin telah menyambut sumbangan berkenaan bagi pihak Kampung Kauran. Selain itu, Wakil Jeffrey juga turut menyampaikan sumbangan kebajikan berupa dana ikhlas kepada Adi Nurhanisha Farhana binti Abdullah dari Kampung Liawan Keningau untuk membantu membiayai pengurusan pembelajaran beliau yang kini sedang menuntut di Sekolah Menengah Kebangsaan Keningau 2. Sementara itu, Adi Fetrofred dari Kampung Samala Keningau pula telah menerima sumbangan kebajikan berupa dana ikhlas untuk membeli sebuah komputer riba untuk tujuan pembelajarannya yang mana Adi Fetrofred kini sedang menuntut di College Vocational Keningau. Dalam pada itu, Puan Jailin Roslian yang merupakan pegawai penyelaras DUN N40 Bingkor telah mewakili Dr. Jeffrey untuk menyampaikan sumbangan kebajikan berupa dana kepada Puan Casey Tracy Jupinin dari Kampung Danggulat Keningau sebagai tujuan membantu pengurusan pembelajaran adiknya, Encik Erion Jupinin yang kini sedang melanjutkan pengajian sebagai pembantu pembendahan pendidikan di Institut Pelatihan Kementerian Kesehatan Malaysia Jotran Pulau Pinang. Bukan itu saja, Dr. Jeffrey juga telah meluluskan sumbangan dana kebajikan kepada Puan Lili binti Koriput yang juga merupakan pengurusi JPKK Kampung Tohan Baru Apinapin bagi tujuan membantu salah seorang pesakit di Kampung Tohan Baru bernama Saudara Agustin Ungkaut. Adalah difahamkan bahwa Saudara Agustin sering berulang-alik membuat pemeriksaan susulan di Hospital Queen Elizabeth II, Kota Kinabalu dan amat memerlukan sumber kewangan bagi membiayai pembelajaran perjalanan beliau mendapatkan rawatan. Pada masa yang sama, pengurusi JPK Tohan Baru Apinapin itu turut menerima sumbangan dua buah mesin rumput bagi kegunaan aktiviti gotong royong untuk penduduk Kampung Tohan Baru. Mewakili Dr. Jeffrey selepas itu ialah pegawai perancang pembangunan strategik Tuan Jessica Charles Kimin yang menyerahkan sumbangan kebajikan daripada Dr. Jeffrey berupa dana kepada Encik Bakit bin Imi dari Kampung Bandukan Baru Bingkor untuk membantu sedikit pembelajaran pengajian anaknya yang kini sedang menuntut di Universiti Malaysia Sabah. Pada sisi berlainan, pegawai pembangunan Parlimen P180 Encik Jenruwe Jenruarius Bundoy menyerahkan sumbangan kebajikan berupa dana kepada Dr. Jeffrey kepada Puan Niu Bintin Mujun dari Kampung Kikiran Apinapin untuk tujuan membaiki rumah kediaman beliau. Turut sama menerima sumbangan dana bagi tujuan membaiki rumah ialah Encik Peter Munsang. Dengan sumbangan ikhlas daripada Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey G. Ketingan, sekurang-kurangnya akan dapat membantu mengurangkan beban keperluan rakyat yang memerlukan dan sumbangan-sumbangan tersebut telah berlangsung di Pusat Khidmat Rakyat P180 Keningau. Baiklah, sekian dulu paparan kami hari ini. Nantikan paparan kami seterusnya. Kita bertemu di lain hari. Saya Ira Shina Irham, Sabah Hits Online TV.